Seterusnya, anda diberikan satu soalan aplikasi pengelasan kelas tuas. Diberikan gambar rajah pengetip kuku. Okey, pertama, anda perlu mengenal pasti di mana kedudukan beban, fulcrum dan juga daya pada gambar rajah pengetip kuku. Di sini merupakan kedudukan bagi daya di sini merupakan kedudukan bagi fulcrum dan di hadapan merupakan kedudukan bagi beban iaitu kuku anda. Bagaimana kita hendak aplikasikan ke dalam teknik jari kanan befriend? Kita bawakan jari ini bersebelahan dengan gambar. Okay, kita lihat kedudukan daya berada pada bahagian belakang. Daya, daya. Justru ianya melibatkan tuas kelas pertama, tuas kelas kedua. Seterusnya, kita lihat kedudukan fulcrum yang berada di tengah. Dan beban berada pada bahagian hadapan. Dan seperti yang kita lihat pada teknik jari kanan BeFriend, ianya menunjukkan tuas kelas pertama. Daya fulcrum dan beban. Andai kata gambar rajah ini diterbalikkan, kita masih lagi mendapat kedudukan tuas kelas pertama kerana jika anda lihat pada gambar rajah dan jari anda, kedudukan beban dan daya berada pada bahagian hujung dan hujung. Untuk jari lain, tiada terdapat kedudukan beban dan daya untuk hujung dan hujung. Seterusnya, secara tidak langsung anda tahu gambar raja, mengetik kuku adalah tuas kelas pertama. Seterusnya, anda diuji dengan soalan seterusnya iaitu gambar raja, kereta sorong. Jom kita kenal pasti kedudukan beban, kedudukan fulcrum dan kedudukan daya pada gambar raja kereta sorong. Jika kita, kita lihat pada kedudukan pemegang kereta sorong, ini merupakan keadaan dan kedudukan bagi daya. Maksudnya, manusia pegang kereta sorong dan ianya merupakan daya. Di tengah ini merupakan keadaan dan kedudukan bagi beban. Di mana kita meletakkan barang dan manusia mengangkat kereta sorong dan tayar ini merupakan keadaan atau kedudukan bagi fulcrum. Kita bawakan jari kanan B-friend. Jika kita lihat kedudukan beban yang berada di tengah hanyalah mewakili keadaan tuas kelas kedua. Okey, tuas kelas kedua, beban di tengah. Beban di tengah, so secara tidak langsung anda tahu ini adalah tuas kelas kedua. Seterusnya, anda diberikan gambar raja penyepit makanan. Jom, kita kenal pasti kedudukan beban, kedudukan fulcrum dan kedudukan daya pada gambar raja penyepit makanan. Okey, lazimnya manusia ataupun kita akan menggunakan penyepit makanan ini pada kedudukan tengah kita tidak akan pegang hujung kenapa kerana di sini merupakan keadaan mungkin di dalam kuali so dienya akan menjadi panas so manusia akan pegang pada bahagian tengah di sini adalah bahagian fulcrum kenapa di sini fulcrum kerana fulcrum tidak bergerak so bila kita pegang keadaan di sini adalah keadaan yang tidak bergerak kita akan menggunakan daya pada bahagian tengah dan di sini merupakan beban jika kita bawakan kembali teknik jari kanan B-friend. Bagi kedudukan daya di tengah. Daya di tengah, ianya menunjukkan keadaan tuas kelas ketiga. Tuas kelas ketiga. Fukrum. Fukrum. Daya. Daya. Dan beban. Beban. Secara tidak langsung, anda tahu penyepit makanan merupakan tuas kelas ketiga. Baiklah, saya telah menjelaskan kaedah menggunakan dan menghasilkan inovasi teknik jari kanan BFRIEND. Dan secara tidak langsung, saya juga telah mengajar anda bagaimana cara untuk kita menggunakan inovasi teknik jari kanan BeFriend ini menggunakan ujian-ujian yang telah saya nyatakan sebentar tadi. Saya harap dengan adanya inovasi ini, anda akan dapat faham dan boleh gunakan di dalam Dewan Perperiksaan. Sila ulang video ini berulang-ulang kali sehingga anda faham Bagaimana cara untuk menggunakan teknik jari kanan BeFriend ini? Sehingga kita berjumpa lagi di inovasi yang akan datang. Terima kasih kerana mendengar dan menonton video inovasi teknik jari kanan BeFriend.